Mata. Majlis Keselamatan Negara, SOP yang sentiasa ditukar dan tidak spesifik telah mengakibatkan kekeliruan dan kerugian kepada rakyat. MKN digesa memuktamadkan semua SOP sebelumnya dikeluarkan tanpa orang ramai perlu menunggu pengumuman kementerian yang lain sebagai rujukan. Saya bagi contoh SOP bekerja dari rumah ataupun work from home yang terlalu umum dan sangat mengelirukan. Menteri Ismail Sabri umumkan untuk tunggu Menteri Azmin Ali bagi butiran. Kemudian Menteri Azmin Ali pula bagi butiran sektor industri yang menyebabkan Menteri Ismail Sabri pula diminta untuk memberi lebih banyak lagi penjelasan. Jadi arahan yang mengelirukan ini dan setengah masak mengakibatkan ketidakpastian kepada masyarakat di luar sana, terutamanya komuniti perniagaan dan mereka yang berkeluarga. Mereka inilah yang paling terkesan kerana bagi sesebuah perniagaan, setiap hari begitu penting bagi mereka. Tuan Speaker, saya juga menggesa menteri-menteri yang bertanggungjawab segera belajar untuk menyelaras secara bersama sebelum sesuatu keputusan diambil kerana PKP ini bukan satu perkara yang baru. Ia telah bermula sejak bulan Mac. Lihatlah SOP yang mengarahkan pusat pengajian tinggi ditutup. Kita bandingkan dengan SOP yang membenarkan ibu bapa bekerja, tetapi pusat jagaan kanak-kanak bawah Menteri Rina Harun, Taska boleh beroperasi, Tadika di bawah Menteri Pendidikan pula diarahkan untuk tutup. Ini seolah-olah memberikan gambaran bahawa COVID-19 ini adalah pilihan, ada pilihan untuk memilih mangsa mereka berdasarkan umur dan bidang kuasa kementerian. Apa yang paling menakutkan kita ialah sekiranya COVID-19 tidak pun membunuh ekonomi kita, semestinya ketidakcekapan para menteri dalam penyelarasan SOP ini akan membunuh sektor ekonomi di luar sana. Ada isu lain pula, tanya MKN, MKN kata rujuk kepada KKM. Kita tanya KKM, KKM pula kata tanya balik kepada MKN. Ini banyak berlaku semasa PKP baru dilaksanakan dan pejabat saya menerima banyak distress call, terutamanya daripada ahli keluarga yang sakit tenat ataupun persediaan ahli keluarga menghadiri pengebumian, funeral. Sehingga hari ini masih ramai lagi ahli keluarga yang terpisah akibat penutupan sempadan negara. Ini tidak boleh berpanjangan dan saya meminta supaya kita bukan jaga saja kesihatan fizikal rakyat tetapi kesihatan mental dan emosi juga mesti dijaga. Minta rumuskan, Mary. Ada okay. 30 saat. Okay. Bagi 2 minitlah kerana tadi mencela semua ini adalah isu penting. Saya tak ada pun perbahasan politik. Saya terus kepada isu semasa. Teruskan okay. Tapi ikut masa. Peruntukan jasa 85 juta. Bila saya bangkitkan keperluan wujudkan agensi kanak-kanak untuk 30% populasi rakyat, saya selalu diberitahu ada kekangan dana dan impak kewangan untuk penubuhan unit baru kerana melibatkan tenaga kerja dan pengstrukturan semula. Tetapi kalau kita bandingkan dengan betapa senangnya unit jasa boleh dihidupkan semula, saya fikir ini tidak adil dan sememangnya satu kekejaman terhadap golongan kanak-kanak yang lebih memerlukan peruntukan jasa ini. Saya telah buat satu pengiraan basic, Tuan Speaker, apa yang kita boleh beli dengan 85 juta ini? 2 juta helai PPE, 267 juta helai face mask, 42,000 laptop untuk kanak-kanak dan pelajar, 10,000 sekolah seluruh Malaysia boleh menerima grant hampir 8,000 untuk beli sanitizer dan hand wash. 17,000 Taska dan Tadika boleh menerima grant 5,000 untuk melawan COVID dengan peruntukan ini. 855,000 boleh menerima bakul makanan. Mewujudkan 171 jawatan Pesuruhjaya Suhakam Commissioners, 1,500 rumah program perumahan rakyat termiskin PPRT di Semenanjung boleh dibina dan 1,200 rumah ini boleh dibina di Sabah dan Sarawak dengan menggunakan peruntukan jasa. Kita juga boleh membiayai zoo negara untuk 85 bulan iaitu hampir 7 tahun dengan peruntukan jasa.